Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini 4 September 2022, telah berlangsung aktiviti menanam rumput di kawasan sekitar Pondok Sedenak di hadapan surau. Jadi saya boleh kongsikan di sini keluasan di mana kita akan menanam rumput-rumput untuk memenuhi ruang kawasan ini, insya-Allah. Jadi di sini kita lihat para santri, para ikhwan sedang bergotong royong bekerjasama menanam rumput di tepi-tepi tebing surau ni. Kita menanam juga rumput-rumput agar keseluruhan kawasan dipenuhi dengan rumput. Jadi ini yang telah ditanam, alhamdulillah, di kawasan tepi sudut ni kita dah tanam. Tidak lupa juga saya kongsikan di sini sebanyak 6 tan rumput telah dihadiahkan atau disedekahkan oleh pihak Kulim Nasri. Jazakumullah khairan kasiran kerana sudi memberi sumbangan rumput sebanyak 6 tan kepada pihak pondok. Alhamdulillah. Selain pada itu juga di sini juga saya maklumkan, selain daripada rumput yang telah diberikan sumbangan oleh pihak Kulim Nasri, kita juga telah membeli sebanyak 25 anak pokok untuk kita tanam di kawasan ini. Jadi kita lihat proses bagaimana penanaman rumput dilakukan di sini. Jadi kita berusaha juga untuk memenuhi kawasan-kawasan yang masih lagi kosong ni untuk kita terus menanam rumput-rumput walaupun sudah hampir lewat petang. Alhamdulillah juga anak-anak pokok di sini telah ditanam sebentar tadi. Semoga ia tumbuh dengan jayanya. Sekitar pukul 2.08 minit pagi 5 September kerja-kerja pemunggahan, perpindahan rumput ke kawasan tanaman rumput di dalam Pondok Sedenak masih lagi diteruskan sehingga ini. Jadi waktu yang telah saya rakam kat ini adalah dalam sekitar pukul 2.08 minit pagi. Yang anda telah saksikan sekarang. Air banyak pun. Alhamdulillah, sementara menunggu kenderaan kembali ke kawasan persinggahan rumput ini, jadi para ikhwan dan para santri menyusun
atau daripada longgokkan rumput-rumput yang banyak dan disusunnya rumput tersebut ke depan agar apabila kenderaan yang kembali untuk mengambil rumput ini mudah dimasukkan ke dalam kenderaan yang membawa ke dalam kawasan pondok. Jadi di sini situasinya kita lihat secara dekat bagaimana mungkin para penonton, para sahabat semua boleh melihat tingginya longgokan rumput yang bertimbun di kawasan ini dan kita terpaksa juga untuk mengangkat satu persatu serta menyusun rumput-rumput tersebut seperti begini agar mudah untuk dipunggah ke dalam kenderaan yang kita gunakan untuk membawa rumput ke kawasan penanaman. Jadi saya bawakan secara dekat bagaimana proses mengangkat satu persatu rumput yang berlonggok bertimbun di kawasan ini yang dilakukan oleh ikhwan dan para santri pada malam ini. InsyaAllah semoga segalanya dipermudahkan Allah sehingga berjaya ditanam rumput-rumput sebanyak 6 tan juga pada malam ini. InsyaAllah amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, kerja-kerja menanam rumput yang bermula sejak petang semalam sehinggalah ke awal pagi ini tepat jam pukul 4:30 pagi berakhirlah aktiviti penanaman sebanyak 6 tan rumput di kawasan pondok Sedenak, khususnya di kawasan hadapan surau yang bakal disiapkan dalam masa ini. Jadi yang saya posisikan di sini adalah sisi yang terakhir memunggah rumput kawasan untuk ini para ikhwan dan juga para santri. Alhamdulillah, jazakumullah khairan katsiran kerana berkhidmat dari petang semalam sehingga awal pagi ini. Ini adalah kawasan yang telah dipenuhi oleh rumput tanam. Terima kasih juga kepada pihak Bunda Nasari kerana sudi memberi sumbangan rumput sebanyak 6 tan kepada pihak pondok. Jadi sekadar itu yang dapat saya kongsikan bermula daripada petang semalam sehingga ke awal pagi ini. Sekian. Selamat.